sabe? Então, claro, porque o cara fez o movimento da perna antes do outro vir, mas ao mesmo tempo não tem como não despertar, tem que ser. Não foi culpa, mas tem. Aí eu falei, não, sofrimento, 90 minutos com a menos. Perlawanan antara JDT dan Buriram United walaupun dijalankan semasa hujan lebat aksi di atas padang sangat panas. Seawal minit ke-10 Johor Darul Takzim JDT diuji dengan situasi mencabar apabila Murilo Santos dilayangkan kad merah selepas mengasari pertahanan Harimau Malaya Dion Coles. Sehubungan itu Harimau Selatan terpaksa bermain 10 orang dan sedikit merencatkan permainan berdepan Buriram United dalam saingan peringkat kumpulan Liga Juara-Juara Asia Elite yang di Stadium Sultan Ibrahim ketika ini. Untuk rekod ini merupakan kad merah pertama diberikan kepada pemain JDT di tempat sendiri. Drama berterusan pada minit ke-46 di mana giliran ketua pasukan Buriram United Tiratun Bunmaton dihantar keluar selepas melakukan tindakan kurang bijak memegang teluh Arif Aiman Hanapi. Keputusan terikat 0-0 menyaksikan skuad bawah kendalian Hector Bidoglio terpaksa menerima serangan tanpa henti oleh pasukan pelawat selepas Bintang melepaskan beberapa percubaan berbahaya kepada Andoni Zubiauri. Bersun Da Silva ketuai serangan juara Liga Super 10 kali berturut-turut Johor Darul Takzim menghadapi jago Thailand Buriram United dalam saingan kumpulan ACL Elite di Stadium Sultan Ibrahim. Hanya satu pertukaran sahaja dibuat Hector Bidoglio yang menurunkan penyerang berbisa itu menggantikan Jorge Obregon dan selebihnya dikekalkan bagi mencari kemenangan di tempat sendiri. Selepas dikecewakan Shandong Taishan di ACL Elite minggu lalu, JDT tekad bangkit untuk menewaskan gergasi Liga Thailand itu sekaligus meraih gelaran raja sebenar Liga Asia Tenggara. Seperti dijangka, pemain kebangsaan Gajah Perang Tiratun Bunmaton dan Supechai Chaidet serta tonggak utama Harimau Malaya Dion Coles akan memperkuat barisan kesebelasan utama Buriram United untuk keluar daripada kedudukan 3 tercorot dan layak sebagai 8 pasukan terbaik. Pemilik kelab bola sepak Johor Darul Takzim JDT Tunku Mahkota Ismail pemangku Sultan Johor memberikan respon mengenai kata-kata JDT beraksi di Liga Petani. Pada awalnya Tunku Ismail memberi jawapan balas kepada satu kenyataan oleh pengendali Manchester City Pep Guardiola yang menganggap bahawa mustahil untuk sesebuah pasukan kekal konsisten selama 10 tahun. Namun begitu terdapat tanggapan bahawa skuad Harimau Selatan beraksi di Liga tidak sesuai dengan kekuatan pasukan yang sudah jauh meninggalkan pasukan lain. Baginda satu kenyataan menjawab tuduhan tersebut sambil membuktikan bahawa JDT berjaya mengecapi kejayaan pada pentas Asia dan dunia berbekalkan perjuangan dari Liga Super Malaysia. Tunku Ismail melihat kejayaan seperti kedudukan JDT di Asia serta pelbagai perkara lain, terutamanya segi kemajuan infrastruktur sudah cukup untuk membuktikan tahap pasukannya. Johor FC berjaya mengekalkan kejuaraan 4 trofi domestik bagi 2 musim berturut-turut selain menjadi wakil tunggal Malaysia dalam saingan AFC Champions League Elite 2024 ini. JDT juga merupakan kelab terbaik Malaysia dan Asia Tenggara sekaligus meletakkan penanda aras tinggi buat bola sepak terus berkembang.